wondering if thousands of miles away the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me. So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, Eli harap semua sehat, gembira dan dipermudahkan urusan oleh Allah Subhanahu Wa Taala selalu. Amin. Okey, Eli nak sediakan makan malam. Eli baru balik kerja, Eli terus pergi ke dapur, keluarkan ayam, rendamkan dia. Okey, cara Eli untuk nak cairkan ayam yang beku, Eli lalukan air atas ayam tu. Eli tak rendam, Eli lalukan air. Itu salah satu tips lah yang Eli nak share. Kalau kita nak cairkan ayam yang beku ataupun apa-apa yang kita keluarkan daripada freezer, kita lalukan air dekat pipe tu kan, supaya cepat sikit dia cair. Ataupun nak senang, kita boleh defrost lah. Okey, tadi Eli dah kupas bawang merah, bawang putih untuk kita blend. Oh, Eli lupa nak share kan apa Eli nak masak hari ni kan. Okay, Eli nak masak simple je yang cepat. Kari ayam sama belacan, telur dadar, itu sahaja. Sebab Eli nak cepat, ini Eli belum mandi ni, sementara nak tunggu maghrib kan. Eli masuk dapur dan Eli prepare-prepare apa yang patut supaya nanti lepas solat senang terus masak je. Okay, ni Eli nak refill cili kisar. Ini Eli beli yang dah siap je dekat Ikuan sebab Eli tak sempat lagi nak kisar cili yang apa, cili kering. Okey, perkara penting, perkara penting, kita kena masak nasi dulu. Kalau kita tak masak nasi, macam mana kita nak makan? Kita nak selamat, masak nasi dulu. Masak cepat-cepat supaya kita tak lupa. Bila lauk dah siap, nasi pun dah siap, boleh makan. Betul tak? Setuju tak? Alhamdulillah dah siap pun masak nasi. Pantas kan? Okey, ini Eli dah solat, Eli dah mandi, dah tenang. Okey, masuk dapur, kita masaklah kari. Okey, ini Eli letak minyak sikit. Kita nak start menumis dah ni. Okey, kita nak start menumis dah. Yang kita blend tadi, kita tumis dia sampai wangi. Kemudian kita kacau-kacau dia sampai dia garing sikit sebelum kita masukkan cili kisar dan serbuk kari. Eli percaya ibu-ibu kat luar sana lebih tera masak kari ayam berbanding Eli. Okey, kari Eli ni sangat simple, pantas nak cepat, semua benda nak cepat. Eli tak guna kayu manis dan segala adik-adik dia tu. Eli cuma guna bawang cili, cili kisar dan serbuk kari santan, asam jawa. Macam tu je, Eli tak letak adik-adik apa, tiga sekawan tu. Sebab husband ni kurang suka, walaupun kalau kita letak lagi wangi kan. Tapi kadang-kadang dia letak, kadang-kadang dia tak letak. Tapi kali ni Eli tak letak sebab memang betul-betul dia nak cepat, lagi pun nak apa, dah malam kan, nak cepat-cepat makan malam lah. Lepas isyak tu dia terus pergi dapur, start masak. Okay, ini Eli dah start, dah letak serbuk kari dan Eli terus letak ayam untuk kita matikan air. Orang kata mati air kan, kita keluarkan air ayam tu sebelum kita masukkan air. Dulu masa Eli remaja, kalau masak mesti mama Eli akan kata, pegang telinga periuk tu Eli, pegang, nanti kan terbalik lauk tu. Tengok, dah terbalik. Dia nak terbalik baru nak pegang kan. So tengoklah, percayalah, dengarlah kata ibu kita.
Kalau dia kata pegang tu pegang supaya selamat kita kena lauk. Memang betul ya, bahaya juga kalau kalau dah benda dah nak jadi, tak boleh cakap apa, dah lebih baik kita pegang keling periuk tu. Senang nak kacau, kecuali dia dah jadi berat macam ni. Tapi kalau dah jadi berat macam ni pun kena pegang juga. Juga sebenarnya kan. Berbelit-belit cakap ha. Okay, time ni Ellie dah masukkan air. Kita kacau-kacau dia sekejap. Lepas tu Ellie letak asam jawa sikit. Yang ni Ellie guna asam jawa adabi yang paste tu. Memang Ellie guna yang tu sebab senang kan. Okay, kacau-kacau dia. Dan sebelum tu biar dia mendidih. Dan Ellie nak buat sambal belacan. Ellie segan sebenarnya nak tunjuk Ellie buat sambal belacan ni sebab Ellie memang tak berapa pera buat sambal belacan. Dulu Ellie memang tak makan sambal belacan, tapi sebenarnya Ellie makan, Ellie pun dah kena belajar makan, kena belajar buat. Dan banyak kali Ellie try buat sambal belacan dan ini adalah hasil tunjuk ajar kakak Ellie juga macam mana nak buat sambal belacan. Alhamdulillah, nak kata sedap tu tidak, tapi okey. Pedas, masam, semua ada, sedap. Tapi mungkin tak boleh lawan dengan sambal belacan orang yang memang apa, terer buat sambal belacan lah. Tapi okeylah kan. Sambil-sambil nak tunggu ayam masak dan mendidih, Ellie basuh pinggan supaya tak apa, tak menimbun dekat dalam sink tu. Sambil-sambil masak, sambil basuh pinggan. Dan kita kena jaga juga masakan kita yang ke atas apa, atas dapur tu. Sambil-sambil lah. Okey, ini dah siap. Ellie dah tambah santan juga, tapi Ellie tak record pula eh. Dah letak perasa semualah. Okey, ini dah sedap dah. Cuma apa, kita nak serve je dekat dalam mangkuk. Tuang je lah Ellie, senang. Cepat pun cepat. Alhamdulillah dah siap kari ayam kita. Kemudian kita buat telur dadar. Tak perlu Ellie jelaskan macam mana nak buat telur dadar sebab semua orang pandai buat telur dadar. Betul kan? Okay, sampai di sini dulu video Ellie untuk kali ni. Ellie minta maaf kalau Ellie ada tersalah kata, tersalah perbuatan ataupun ada apa-apa yang tak kena dalam video Ellie kali ini. Ellie minta maaf. Terima kasih sebab menonton. Kita jumpa lagi di video akan datang. Bye. Assalamualaikum.